Mira Filzah. Ya. Yeah. Dalam irama Malaysia, muzik jenis apa yang awak suka? Untuk okey, irama Malaysia. Hmm. Mira suka joget. Mira suka joget. Joget. Yeah. Suka joget eh? Joget. Layu. Lagu joget senang. Ah. Ah. Ewa. Dari Melaka ke negeri Pahang, singgah di Johor beli berangan. Dari Melaka ke negeri Pahang, singgah di Johor beli berangan. Kami nak ucap selamatlah datang, apa yang kurang dicaci jangan. Kami nak ucap selamatlah datang, apa yang kurang dicaci jangan. Mereka, hai mereka, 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 kalau baik hati, tapi pula pun sayang. Pukullah gendang, hai kulit terbang, dalam majlis tari menari. Pukullah gendang, hai kulit kerbau, dalam majlis tari menari. Saya ni Bang Hoi datang merantau, mengharap belas orang di sini. Saya ni Bang Hoi datang merantau, mengharap belas orang di sini. Ramai-ramai.